Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Dunia 11 Pagi. Sekatan pergerakan dikuatkuasakan selama 21 hari di dua daerah di Uganda yang diisytiharkan sebagai pusat wabak Ebola. Presiden Yoweri Museveni mengumumkan perintah berkurung pada waktu malam dikuatkuasakan serta merta di Mubende dan Kassanda, selain larangan keluar dan masuk ke daerah itu. Hanya trak kargo dibenar memasuki daerah tersebut. Tempat awam seperti pasar raya, bar dan gereja turut ditutup. Setakat ini 19 kematian dan 58 kes demam berdarah akibat virus itu direkodkan sejak kes pertama dilaporkan 20 September lalu. Museveni turut mengarahkan polis menahan individu yang disyaki dijangkiti Ebola tetapi enggan kuarantin. Susulan letupan di Lombong Arang Batu di utara Turkiye, Presiden Tayyip Erdogan menghadiri upacara pengebumian mangsa letupan berkenaan. Erdogan dan beberapa pegawai kerajaan menyaksikan orang ramai yang membawa keranda mangsa dibalut dengan bendera Turkiye di sepanjang jalan di wilayah Batin. Letupan di lombong syarikat milik kerajaan Turkish Hard Coal Enterprises itu mengorbankan sekurang-kurangnya 41 pekerja. 58 orang daripada 110 orang pekerja berjaya diselamatkan. Punca kejadian sedang disiasat. Bagaimanapun, siasatan awal mendapati letupan disebabkan oleh gas metana di dalam lombong arang batu berkenaan. Di Colombia, sekurang-kurangnya 20 orang maut dan 15 lagi cedera apabila sebuah bas terbalik di lebuh raya Pan America di barat daya Colombia. Nahas berlaku ketika bas berkenaan dalam perjalanan dari bandar pelabuhan Tumaco ke Cali. Menurut pegawai polis trafik Narino, mangsa yang cedera termasuk kanak-kanak perempuan berusia 3 tahun dan kanak-kanak lelaki berusia 8 tahun. Laporan awal menyebut pemandu bas berkenaan hilang kawalan selepas melalui selekoh di kawasan berkabus. Sekurang-kurangnya 11 tentera sukarela Rusia ke Ukraine dan 15 lagi cedera dalam serangan pengganas di pusat latihan tentera di Belgorod, daerah bersempadan dengan Ukraine. Menurut Kementerian Pertahanan Rusia, serangan berlaku semasa mereka sedang menjalani latihan bagi misi khas operasi ketenteraan. Dua penyerang turut maut. Bulan lalu, Presiden Rusia Vladimir Putin mengarahkan kira-kira 300 ribu rakyatnya yang telah menamatkan kerahan wajib tentera untuk misi di Ukraine. Sementara itu, Perancis akan melatih sehingga 2,000 tentera Ukraine di negara itu. Ini dinyatakan Menteri Pertahanannya Sebastien Lecornu dalam temubual dengan Akhbar Le Parisien. Perancis juga akan membekalkan Ukraine dengan sistem pertahanan udara Crotale selain 6 unit kenderaan perisai Caza, tambahan daripada 18 unit yang diberikan sebelum ini. Paris juga merancang untuk membekalkan peluru berpandu surface to surface. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris. Pasukan Leicester City terus dirundung malang apabila Skada mencatatkan keputusan seri tanpa jaringan ketika menerima kunjungan Crystal Palace, sekaligus menyaksikan skuad bimbingan Brendan Rodgers itu kekal dalam zon penyingkiran Liga di kedudukan kedua tercorot dengan 5 mata. Keputusan lain, Brentford menewaskan Brighton 2-0, Fulham 3-2 sama dengan Bournemouth. Wolverhampton Wanderers memungut mata penuh apabila menang tipis 1-0 ketika berdepan Nottingham Forest. Tottenham Hotspur pula mudah menumpaskan Everton 2-0. Dalam aksi Serie A pula, Dusan Vlahovic menyelamatkan Juventus apabila menjaringkan gol tunggal menewaskan Torino 1-0. Penyerang Serbia itu menjaringkan gol 15 minit sebelum perlawanan berakhir sekaligus memberikan Juve kemenangan pertama di tempat lawan musim ini. Sementara Atalanta melonjak ke carta teratas Liga selepas menewaskan Sassuolo 2-1. Kemenangan di Stadium Giovis itu meletakkan Atalanta satu mata di hadapan Napoli yang boleh merampas kembali kedudukan tersebut jika menang terhadap Bologna malam ini.
Sekian berita yang disunting oleh Has Linda Hassan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.